Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ikhwani talaba, salamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. نواصل درسنا في النحو ووصلنا الآن في الجزء الثالث من هذا الكتاب. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وأن يبارك فينا في دراستنا هذه. طيب، سيكون موضوعنا اليوم حول المبتدأ والخبر. حول المبتدأ والخبر. طيب، كما هو المعلوم أن المبتدأ والخبر اسمان تتركب منهما الجملة اسمية. Isman tatarakabu minhumal jumlah ismiyah. Mubtada dan khabar adalah dua isim yang membentuk susunan jumlah ismiyah, atau dua isim yang menjadi unsur terbentuknya jumlah ismiyah. Baik. Wal'an ma huwa al-mubtada wa ma huwa al-khabar. Baik, biikhtisar, al-mubtada huwa ismun mukhbarun anhu wal khabar ismun mukhbarun bihi. طيب، أو باصطلاح آخر المبتدأ هو اسم مخبر عنه مرفوع في أول الجملة. طيب، يأتي في أول الجملة. والخبر اسم مخبر به مرفوع أيضا. طيب، يأتي لبيان المبتدأ، يأتي لإخبار المبتدأ. طيب، al-mubtada dan khabar secara singkat, mubtada adalah isim yang diterangkan, isim yang keadaannya diterangkan, isim marfu' di awal kalimah yang dia keadaannya diterangkan oleh khabar. Sedangkan khabar adalah isim mukhbarun bihi, isim yang menerangkan keadaan mubtada, dan khabar juga isim marfu'. Misal, bisa kita lihat contoh di sini. An-namiru syarisun. An-namiru syarisun. An-namiru isim marfu' fi awalil jumlah, fi bidayatil jumlah, di awal jumlah. Marfu'. Jika kita hanya berhenti pada penyebutan an-namiru, kira-kira apakah bisa kita pahami ada apa dengan an-namiru? Atau apa maksud dari an-namiru? Bagaimana keadaannya? Atau siapa an-namiru? Fahada ma yusamma bil mubtada. Karena dia isim datang di awal kalimat yang harus diterangkan oleh kalimat setelahnya. Harus datang kalimat atau harus datang khobar untuk menjelaskan keadaan al-mubtada. Wa syarisun khabar isim marfu', datang untuk menjelaskan keadaan al-mubtada. Ismun mukhbarun bihi, isim yang datang untuk menjelaskan keadaan al-mubtada. Bisa kita lihat contoh selanjutnya. Al-kalbu alifun. Al-kalb alifun. Al-kalbu alifun. Al-kalbu alifun. Al-kalb alifun. Al-kalb isim marfu' di awal kalimah. Alif isim marfu' datang untuk menjelaskan keadaan al-kalb. Maka al-kalb yang datang di awal kalimah, isim datang di awal kalimah. Kalau kita berhenti penyebutan pada al-kalb saja, misalkan al-kalb, apa yang terjadi dengan al-kalb? Maka isim di sini dinamakan dengan al-mubtada. Wa alifun isim marfu' datang untuk menjelaskan keadaan al-mubtada, disebut dengan al-khabar. Dan jumlah yang terdiri dari mubtada dan khabar disebut dengan jumlah ismiyah. Jumlah yang terdiri dari mubtada dan khabar dinamakan dengan jumlah ismiyah. Misal akhar, an-najmu lami'un. An-najmu isim marfu di awal kalimah dan dia kedudukannya harus diterangkan. Kenapa? Kalau kita berhenti penyebutannya pada an-najmu saja, jumlah belum
belum sempurna, harus ada kalimat yang datang untuk menerangkan keadaan an-najmu. Maka isim yang diterangkan, isim yang marfu yang datang di awal kalimah yang kedudukannya harus diterangkan oleh kalimat lain setelahnya, maka ini disebut dengan al-mubtada. Dan lami'un isim marfu datang setelah mubtada atau datang untuk menjelaskan keadaan mubtada, maka ini disebut dengan al-khabar. Taib, wal'an al-mubtada yanqasimu ila qisman, zahir dan dhamir. Zahir dan dhamir. Mubtada yanqasimu ila qisman, zahir dan dhamir. Zahir, ma makna zahir? Jadi al-mubtada yang zahir, mubtadanya jelas. Misal, al-baitu kabirun. Al-baitu kabirun. Al-baitu isim marfu datang di awal kalimah yang kedudukannya harus diterangkan oleh kalimat lain, maka ini disebut dengan mubtada. Kabirun khabar. Taib. Mubtada di sini kalimat yang zahir, yang bentuknya zahir, isim yang zahir. Tapi sementara mubtada yang dhamir, mubtadanya terdiri dari isim yang dhamir. Misal, huwa ghaniyun. Huwa ghaniyun. Huwa isim marfu' di awal kalimah yang kedudukannya harus diterangkan oleh kalimat lain, maka disebut dengan mubtada, dan khabar dan ghani menjadi khabar. Bisa kita lihat di sini mubtada huwa isim dhamir. Hada anwa' al-mubtada atau aqsam al-mubtada. Al-mubtada yanqasim ila qismain, zahir wa dhamir. Taib. Selanjutnya, bisa kita lihat contoh-contoh di sini. Dari contoh-contoh yang ada di sini, bisa kita ambil ad-dhawabit, bisa kita ambil keterangan-keterangan seputar al-mubtada dan khabar. Di antaranya pertama, al-mubtada dan khabar keduanya harus marfu'. Keduanya harus marfu'. Taib, an-namiru syarisun, an-namiru marfu', syarisun marfu'. Taib, al-battatu sabihatun, al-battatu isim marfu', sabihatun isim marfu' aidan. At-tilmidani hadiran, at-tilmidani isim marfu'. Taib, hadiran juga isim marfu'. Taib. Pertama, dhawabit tentang al-mubtada dan khabar. Mubtada dan khabar keduanya harus marfu', selamanya harus marfu'. Taib. Dan selanjutnya, yang kedua, bisa kita ambil keterangan bahwa al-mubtada dan khabar, mubtada isim yang ma'rifah, sementara khabar adalah isim yang nakirah. Isim yang nakirah. Tapi bisa kita ambil contoh satu, misalkan al-kalbu alifun. Kalimat al-kalbu alifun. Al-kalbu alifun. Al-kalbu isim marfu di awal kalimah, ma'rifah, mubtada. Alifun isim marfu. Baik, nakirah. Nakirah. Disebut dengan khabar. Baik, bisa kita ambil kesimpulan bahwa ternyata al-mubtada itu kalimat yang ma'rifah, sementara khabar adalah nakirah. Baik, misalkan al-baitu kabirun. Al-baitu kabiran. Al-baitu isim ma'rifah marfu di awal kalimah, maka mubtada. Kabirun isim marfu'. Baik. Nakirah. Nakirah. Khabar. Baik. Maka dhawabit yang selanjutnya ternyata al-mubtada itu kalimat yang ma'rifah, sementara khabar kalimat yang nakirah. Baik. Kenapa? Karena kalau misalkan kita jadikan kabir di sini ma'rifah, kabir di sini ma'rifah, maka tidak menjadi khabar. Tidak menjadi khabar. Al-baitul kabiru, maka menjadi sifat dan mausuf. Sifat dan mausuf atau na'at man. Maka keterangan tentang mubtada dan khabar bahwa al-mubtada itu kalimat yang ma'rifah dan khabar kalimat yang nakirah. Meskipun nanti ada khabar yang ma'rifah juga. Mubtada dan khabar kedua-duanya ma'rifah. Tapi
kaidah asal mubtada dan khabar itu mubtada ma'rifah, khabar nakirah. Bisa kita kasih contoh mubtada dan khabar yang kedua-duanya ma'rifah? Misal, ad-dinu an-nasihah. Ad-dinu an-nasihah. Ad-dinu isi marfu' ma'rifah di awal kalimah mubtada. Otomatis maka khabar datang selanjutnya harus ma'rifah, sahih. Tapi karena di sini datang an-nasihah, ma'rifah, tetap dinamakan khabar. Tapi contoh-contoh seperti ini contoh yang langka. Dhawabit selanjutnya tentang al-mubtada dan khabar. Mubtada dan khabar kedua-duanya harus sama dalam mufrad, mudzakkar, jama'. Afwan, dalam ifrad, wa tasniyah, wal jama'. Mubtada itu harus sesuai ketika keadaannya mufrad, musanna atau jama'. Misal, at-talibu mujtahidun. Mujtahidun. At-talibu mujtahidun. Talibu mubtada. Mujtahidun khabar. At-talibu mubtada. Bentuknya mufrad, isim mufrad, sahih. Mufrad. Bentuknya isim mufrad satu, at-talib. Maka karena mubtadanya isim mufrad, otomatis khabarnya juga harus mufrad. Harus bentuknya mufrad, mujtahidun. Begitu juga ketika bentuk mubtadanya musanna, misalkan at-talibani, maka khabar juga harus musanna, mujtahidani. At-talibani mubtada, mujtahidani khabar. Begitu juga ketika jama', misalkan at-tullabu mujtahidun. Jadi mubtada dan khabar itu harus selalu sama di dalam mufrad, musanna atau jam'. Begitu juga ketika mubtadanya muannats, misalkan at-talibatu, maka khabar juga harus muannats. Mujtahidatun. At-talibatu mujtahidatun. At-talibatu mujtahidatun. Jadi mubtada, ketika mubtadanya muannats, maka khabar juga harus muannats. Ketika mubtada mudzakkar, maka khabar juga harus mudzakkar. Baik, selanjutnya ketika mubtadanya jama' muannats salim, seperti misalkan at-talibatu mujtahidatun. Bentuknya jama' muannats salim. Begitu khabar juga harus mengikuti menjadi jama' muannats salim juga. Baik. Kenapa? Karena jama' muannats salim bentuknya jama' li'aqil. Aqil. Untuk sesuatu yang berakal. Berbeda ketika mubtada'nya li ghairi aqil, jama' muannats salim tapi li ghairi aqil. Li ghairi aqil. Contoh, asyajaratu. Tapi ketika bentuk mubtadanya jama' muannats salim tapi li ghairi aqil, bukan untuk sesuatu yang berakal, maka khabarnya boleh mengikuti mubtadanya dalam bentuk jama' atau boleh dalam bentuk mufrad. Boleh mengikuti dalam bentuk jama' menjadi misalkan muriqat, asyajaratu muriqat, mengikuti bentuknya dalam bentuk jama' muannats salim, atau boleh dalam bentuk mufrad muannats, asyajaratu muriqatun, dalam bentuk mufrad. Jadi sekali lagi, ketika bentuk mubtada jama' muannats salim li ghairi aqil, bukan untuk sesuatu yang berakal, maka khabar boleh mengikuti bentuknya jama' muannats salim atau boleh bentuk mufrad muannats. Berbeda ketika mubtadanya jama' muannats salim li'aqil. Kalau li'aqil harus mengikuti dalam bentuk jama' muannats as-salim.
Baik, mungkin itulah beberapa dhawabit, beberapa ketentuan-ketentuan yang berhubungan dengan al-mubtada wal khabar. طيب نكتفي بهذا القدر، نواصل درسنا في اللقاء المقبل بإذن الله تعالى. هذا وصلى الله على نبينا محمد، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.